Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya di Laila Kadir dalam Berita Semasa. Kehangatan menuju 100 hari sebelum sepak mula Piala Dunia Qatar 2022 terus dirasai. RTM selaku penyiar rasmi turut tidak ketinggalan berkongsi kemeriahan dengan menganjurkan program menjelang sepak mula di Pavilion Bukit Jalil. Untuk berkongsi situasi semasa, langsung bersama Alif Ashraf Kamano di lokasi. Silakan Alif. Baik, terima kasih. Di Angkasa Puri yang menuju ke sepak mula Piala Dunia Qatar 2022, Radio Televisyen Malaysia RTM selaku penyiar rasmi tidak ketinggalan untuk menganjurkan program khusus untuk pecinta bola sepak tanah air. Dan bersama saya sekarang merupakan penyelaras program TV RTM, Muhammad Akhtar bin Hamzah. Silakan. Assalamualaikum Encik Akhtar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Encik Akhtar, mungkin boleh kongsikan dengan kami bagaimanakah perjalanan ataupun sambutan program yang diadakan selama 2 hari. Baik, ya, terima kasih Alif. Seperti anda yang anda ketahui, program ini telah berlangsung selama 2 hari, 13 dan juga 14 hari bulan. Dan hari ini merupakan hari terakhirlah program. Dan kami telah merancang pelbagai aktiviti menarik pada program kali ini. Di antaranya antara yang kami rancang adalah seperti anda dapat lihat sendiri, street football, penalty shootout, tag ball, football. Dan saya percaya Cik Alis ini telah mencuba tendangan penalti tadi kan, dan menangi hadiah. Okay, baik. Itu antara itu yang menarik yang, dan semestinya tujuan kami untuk menarik lebih ramai pengunjung-pengunjung untuk hadir pada program kali ini, dan juga mewawarkan RTM sebagai penyiar berlesen bagi Piala Dunia FIFA Qatar. Jadi apakah harapan Cik Akhtar untuk program yang dianjurkan ini? Harapan saya semestinya untuk agar seluruh rakyat Malaysia mengetahui Radio Television Malaysia adalah penyiar berlesen dan akan menyiarkan 41 perlawanan Piala Dunia Qatar 2022, di mana 27 daripadanya adalah secara langsung, 14 adalah secara tertunda, dan kami akan ulang siaran ulangan keseluruhan 41 perlawanan itu di saluran sukan RTM. Dan semestinya juga, ya, tidak lain tidak bukan, kami harap penonton-penonton RTM akan setia bersama kami kerana sukan terbaik hanya di RTM dan sukan untuk semua. Baik, terima kasih Encik Akhtar atas maklumat tersebut. Baik, saudara, saya rasa itu saja perkembangan yang dapat saya kongsikan buat masa ini. Teruskan kesetiaan anda bersama RTM untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang terkini. Kita kembali bersama Faiz di Angkasa Puri. Silakan Faiz. Baik, terima kasih Alif. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB akan melaksanakan lebih banyak program integriti dan tadbir urus dana kerajaan dalam kalangan jawatankuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK seluruh negara dengan memberi penekanan kepada peranan dan tanggungjawab JPKK. Timbalan Menterinya Datuk Seri Abdul Rahman Muhammad berkata KPLB menerusi Institut Kemajuan Desa Infra turut memfokuskan kepada modul berkaitan integriti dan tadbir urus dana kerajaan bagi memastikan JPKK yang dilantik memahami tata cara dan prosedur pengendalian dana awam. Beliau yang juga Ahli Parlimen Lipis berkata demikian selepas merasmikan kempen penanaman 100 juta pokok di sekitar Bandar Lipis Pahang yang turut dihadiri Ketua Pengarah Arah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud. Selain itu, beliau turut memaklumkan 15,434 JPKK seluruh negara akan dibekalkan maklumat terkini dan sahih daripada kerajaan berkaitan bantuan dan dana yang disediakan dalam membangunkan komuniti kampung masing-masing. Melainkan itu, sekian berita. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.